Ramai antara kita rasa kita dah tahu kan kisah perjalanan malam atau Israq. Tapi macam mana kalau kita tengok kisah ni dari satu sudut yang mungkin kita terlepas pandang. Kali ini kita akan fokus hanya pada apa yang teks Al-Quran sendiri sebut dalam surah Al-Israq. Jom kita bongkar sama-sama. Ayat pertama surah ni, ayat yang sangat kita kenal, terus bagi tahu tujuan utama perjalanan ni. Perhatikan betul-betul hujung ayat tu agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian daripada tanda-tanda kami. Ha, tanda-tanda atau ayat. Inilah kata kuncinya. Bukan sekadar berjalan tapi untuk melihat sesuatu. Okey, soalan besarnya sekarang, apakah tanda-tanda tu sebenarnya? Al-Quran ni kan selalunya sangat spesifik. Kalau dah sebut tujuannya nak tunjuk tanda-tanda, mesti ada penjelasan kan? Kak mana agaknya penjelasan tu? Inilah misteri yang kita nak cuba rungkai. Baik, untuk mulakan siasatan ni, kita kena pecahkan dulu ayat pertama tu. Kita kena faham betul-betul bahasa yang diguna sebab kat situlah ada clue-clue -clu penting tentang perjalanan ni. Perkataan pertama yang kita kena tengok, masjid. Selalunya kita fikir masjid tu bangunan kan? Tapi dari segi bahasa, perkataan ni datang dari akar kata sajadah. Maksudnya sujud. Jadi masjid tu secara literalnya adalah tempat atau lebih tepat lagi keadaan bersujud, keadaan penyerahan diri total. Wah, ini dah tukar perspektif kita kan? Mungkin perjalanan ni bukan sekadar dari satu bangunan ke bangunan lain. Jadi, kalau kita pakai pemahaman baru ni, perjalanan dari Al-Masjid Al-Haram ke Al-Masjid Al-Aqsa tu sebenarnya adalah perjalanan dari satu keadaan penyerahan diri kepada satu lagi keadaan penyerahan diri yang lebih jauh yang lebih tinggi. Ia macam satu perjalanan spiritual, perjalanan kesedaran dari titik permulaan ke matlamat akhir. Okey, balik kepada soalan asal kita, mana dia tanda-tanda tu? Dan yang paling best, jawapannya tak payah cari jauh-jauh pun. Al-Quran terus mula terangkan dalam ayat yang seterusnya. Tengok ni, lepas je sebut pasal perjalanan untuk lihat tanda-tanda, ayat kedua terus masuk cerita Nabi Musa dan kitab yang diberi kepada Bani Israel. Ayat. Kenapa tiba-tiba tukar topik? Ini bukan kebetulan, mesti ada kaitan. Ha, inilah dia hujah utamanya. Teks tu sendiri seolah-olah cakap, nak tahu apa tanda-tandanya? Tengoklah kisah Bani Israel ni. Kisah mereka dijadikan macam kes tadi, contoh sebenar tanda-tanda yang nak ditunjukkan. Kisah mereka ni sebenarnya cermin untuk satu corak yang lebih besar, satu corak universal. Dan dalam kitab yang diberi pada Musa tu, di sinilah corak tu didedahkan. Ada satu macam ramalan atau satu pattern yang akan berulang, iaitu akan ada dua kali kerosakan besar yang puncanya datang dari kesombongan yang melampau. Okey, jom kita bedah siasat sikit dua kitaran ni. Sebab ini bukan cerita sejarah biasa, tapi satu corak jatuh bangun yang boleh jadi berulang-ulang. Punca utama semua masalah ni menurut teks adalah perkataan ni uluwiyun maksudnya apa sombong angkuh rasa diri lebih tinggi dari sepatutnya perasan tak ini betul-betul lawan kepada sujud atau penyerahan diri yang kita bincang awal tadi so macam mana kitaran ni berfungsi teks tu jelaskan step by step mula-mula satu komuniti tu jadi sombong melampau ada uluh Lepas tu, mereka mula buat kerusakan dan bila dah buat rusak, akan datang akibatnya. Tapi, yang menariknya, lepas tu mereka diberi peluang kedua. Nampak tak? Corak dia sangat jelas. Cuba tengok ayat ni betul-betul. Bila akibat tu datang, pihak yang menentang mereka tu pun digelar hamba-hamba kami. Ini, ini sangat mendalam. Maksudnya, musuh mereka tu pun sebahagian daripada sistem Tuhan cuma bertindak sebagai uh, agen kepada akibat yang natural bukan hukuman suka-suka. Dan untuk kitaran kedua, akibatnya lagi spesifik. Teks tu kata, mereka datang untuk menghancurkan apa yang telah mereka tinggikan. Nampak tak kaitan tu? Benda yang mereka bangga banggakan, kesombongan mereka, ulu mereka tu lah yang akan dihancurkan. Betul-betul kena kat batang hidung sendiri. Okey, lepas kita nampak corak sejarah ni, Al-Quran terus bagi the main point. Inilah dia aha moment kita. Di sebalik semua ni, ada satu prinsip universal yang jadi penggeraknya. Dan inilah dia prinsipnya. Kalau kamu buat baik, baik tu untuk diri kamu. Kalau kamu buat jahat, jahat tu pun untuk diri kamu. Simple kan? Tapi sangat powerful. Inilah enjin yang gerakkan semua kitaran sejarah tadi. Satu hukum sebab dan akibat yang tak boleh dielak. Bila kita susun semua konsep ni, kita akan nampak ia sangat konsisten. Sebelah sini kita ada kehambaan, penyerahan diri, bersyukur dan lawannya pula kesombongan, meninggi diri, kufur nikmat. Jelas kan? Tanda-tanda ni sebenarnya satu rangka kerja moral yang lengkap. So, persoalannya sekarang, adakah ini semua cerita pasal orang dulu-dulu je? Teks tu macam bagi hint yang tak. Corak ni sebenarnya satu amaran yang sentiasa relevan untuk sesiapa sahaja pada bila-bila masa. Okey, sebelum kita ke penghujung, penting untuk kita jelas. Dalam analisis kita ni, kita cuma tengok apa yang ada dalam teks. Perasan tak, perkara-perkara macam naik ke tujuh langit, jumpa nabi-nabi atau makhluk bernama burak, semua tu tak ada disebut dalam ayat 1 hingga 8 surah Al-Isra ni. Fokus kita adalah pada apa yang teks tu sendiri nyatakan. Jadi, apa kesimpulan kita? Tanda-tanda yang ditunjukkan dalam perjalanan malam itu berdasarkan teks ini adalah satu pengajaran, pengajaran tentang hukum sebab dan akibat, tentang bagaimana tindakan manusia membentuk nasib mereka sendiri, satu undang-undang universal yang terpakai untuk mana-mana komuniti -mana pada bila-bila masa. Dan analisis teks ni ditutup dengan satu amaran yang terus terang agak menggerunkan tetapi jika kamu kembali kami pun akan kembali. Ayat ni bukan cerita pasal masa lampau, ia ditujukan terus kepada kita pada masa sekarang dan masa depan. Corak itu akan sentiasa aktif. Jadi saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan. Kalau betul sejarah ni satu corak tindakan dan akibat yang sentiasa berulang, apa maknanya untuk kita hari ini, untuk masyarakat kita dan yang lebih penting untuk diri kita sendiri? Sesuatu untuk kita fikirkan kan?